Abang Mi ada? Siapa? Hai, kita dekat gerai Pak Tam hari ni. Biar ambil video. Lama tak jumpa. Oh, eh, kau buat apa? Han? Ya, Man. Aku hati jemputan hari ni. Tak, Mi? Ya, dia besar. Ya, kan kau pergi besar. Pokok aku duduk. Dah? Boleh sombong lah perempuan lagi. Tak kau? Ya. Alhamdulillah. Kau pengen bulat juga. Ada lagi. How are you? Apa? Kawan main Ferrari sekarang tak main lah sebab yalah Ferrari lah macam gini tak main. Aku ingat rabbit tu dia. Tak ada lampu kan, Mak? Nak pergi mana ni, Mak? Saya nak pergi jalan-jalan makan ni. Thank you.
reverse to perfect wet became night. So kita nak buat ni semua kena cross out. Cross out. Kamera, computer, apa semua tu. Alright. Itu nak find dia sungkran, right? Itu nak find dia. Sayang lah bang. Sayang. Lepas tu okey lah tepati, because jatuh pun kurang-kurang. Keluar pun. Dia tepati dua. Macam ni. Ada bangunan. Bangunan. Malam masih muda. Tak masak. Weh, jumpa you ni. Hello. Okay. All right. Hey, thank you guys for joining us to Genting. Right. Apa tu? Safe ride lah. Okay. AJ, report AJ. Nanti turun corner mana yang ada. Yang tu besar. Tak malam. AJ. Ini dia ikat ni bro. Itu buka dia cari. Saya share lah.